Assalamualaikum dan salam sejahtera. Laporan cuaca pada pagi ini dimulakan dengan melihat kepada corak carta angin di rantau negara kita. Pada ketika ini, secara amnya, angin masih lagi bertiup dari arah timur laut dengan kelajuannya agak kencang terutamanya di sekitar kawasan perairan Laut China Selatan. Oleh itu, Met Malaysia telah pun melanjutkan tempoh amaran angin kencang dan laut gelora sehingga ke 27 Disember ini. Amaran kategori pertama dikeluarkan bagi kawasan perairan yang bertanda kuning dan kategori kedua bagi kawasan perairan yang bertanda jingga. Keadaan angin kencang dan laut gelora ini adalah berbahaya kepada bot-bot kecil termasuk aktiviti perkapalan dan juga aktiviti menangkap ikan serta perkhidmatan feri. Dijangkakan ketinggian ombak boleh mencecah sehingga 4.5 meter di kawasan perairan yang berkenaan dalam tempoh amaran ini berkuat kuasa. Seterusnya, berdasarkan kepada pemerhatian imej radar semasa, diperhatikan kebanyakan tempat di Semenanjung kini berada dalam keadaan yang cerah kecuali hujan besar teribut petir yang kini berlaku di sekitar kawasan pesisiran pantai, negeri Perak, Kelantan dan juga Terengganu. Keadaan ini diramalkan boleh berlanjutan sehingga ke tengah hari nanti. Untuk ramalan cuaca pada petang ini, Met Malaysia menjangkakan hujan besar teribut petir di 1-2 tempat berpotensi untuk berlaku di kesemua negeri di Semenanjung. Bagi negeri Sabah dan Sarawak, hujan besar teribut petir kini tertumpu di sekitar kawasan bahagian Sandakan, wilayah Persekutuan Labuan serta di bahagian tengah negeri Sarawak. Keadaan ini diramalkan boleh berlanjutan sehingga ke lewat pagi nanti. Bagi negeri Sabah, Met Malaysia turut mengeluarkan amaran cuaca peringkat waspada yang dikeluarkan bagi kawasan yang bertanda kuning melibatkan bahagian Kudat, Sandakan dan juga Tawau yang akan berkuat kuasa mulai pada hari ini sehingga ke hari esok. Oleh itu, orang ramai yang tinggal di kawasan yang terlibat dinasihatkan supaya sentiasa berwaspada. Berikutan hujan lebat dijangkakan boleh berlaku di kawasan yang terbabit dalam tempoh amaran ini berkuat kuasa. Dan hebahan kepada para penonton setia Selamat Pagi Malaysia berkenaan program wakaf air yang diperkenalkan Kementerian Alam Sekitar dan Air KASA. Ini adalah antara usaha untuk menghidupkan amalan kelestarian dalam kalangan masyarakat dan sebagai Muslim ia juga boleh dijadikan sebagai saham akhirat. Dapatkan maklumat lanjut dengan melayari laman sesawang rasmi KASA. Saya Azira Samsudin. Assalamualaikum.